Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita panjatkan kesyukuran setinggi-tingginya ke hadrat ilahi kerana masih memberi ruang dan kesempatan untuk kita berada di dunia, diberi kesempatan dalam keadaan sihat, dan yang paling utama dan paling besar nikmatnya adalah apabila kita diberi kesempatan untuk bertemu dalam majlis ilmu. Sekali lagi Dewan Dakwah menyajikan motivasi pagi, apa kita kata, yang ditaja khas oleh Dewan Dakwah yang ingin juga mengajak tuan-tuan dan puan-puan sama-sama terlibat dalam menyumbang ataupun kita kata dalam menyokong usaha dakwah yang dilakukan oleh kita kata Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara setiap pagi. Okay, ini merupakan sebahagian daripada apa kita kata gerak kerja yang direncanakan untuk tanda cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada agama. Maka sekali lagi jangan lupa like and share program ini untuk membantu rakan-rakan lain supaya dapat juga terus bersama-sama dengan kita, dan juga Dewan Dakwah sangat mengharapkan bantuan-bantuan lain, sentuhan-sentuhan lain dalam bentuk memberikan sumbangan-sumbangan semampu mungkin sebagai tanda kita sangat mencintai Allah dan mencintai Rasulullah dan juga mencintai kerja-kerja ibadah ataupun kita kata kerja-kerja dakwah yang menjadi satu daripada tali, satu daripada kita kata prasarana yang membolehkan kita merasa bahawa nikmatnya agama, nikmatnya sebagai hamba Allah, dan nikmatnya untuk menjadi calon syurga Allah. Jadi sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh diucapkan kepada semua para penonton yang dipilih Allah, para pendengar yang dipilih Allah pada pagi ini bersama Dr. Rubiah untuk kita membincangkan sikit apakah perbincangan pagi ini bertajuk wasiat yang disampaikan oleh ulama Hasan Al-Basri. Maknanya kita kata wasiat-wasiat yang sangat-sangat membantu kita untuk membangun sedikit lagi kekuatan. Apa agaknya yang harus kita lakukan, apa agaknya yang harus dijadikan amalan untuk kita merasa bahawa nikmatnya berada di bumi ini dan nikmatnya berada untuk bersedia dijemput Allah untuk bertemu dengannya, insya-Allah. Jadi sekali lagi, kalau kita melihat wasiat-wasiat ini ataupun kita kata pesanan-pesanan ini, harus kita angkat sebagai sebahagian daripada kekuatan-kekuatan untuk memotivasi diri. Satu daripada 10 itu, pertama dipesankan oleh Hasan Al-Basri, tolong dirikan solat pada waktunya. Okay? Sebaik saja anda mendengar azan, dirikan solat sebaik saja anda mendengar azan. Ini kekuatan yang nak dibangunkan bahawa menjaga waktu itu sangatlah penting. Sebab itu kita wal-as demi masa. Panggilan azan itu penanda panggilan paling besar. Tidak ada panggilan lain yang lebih besar selain daripada panggilan daripada Allah. Dan panggilan itu tidak lain dan tidak bukan ada datangnya dari suara azan kita. Maka sekali lagi mari kita menyemak bahawa solat mengajar kita menjaga waktu, solat mengajar kita menunaikan tugas kita sebagai hamba Allah. Azan itu menjadi sebahagian daripada penanda, penggera kata orang, ataupun pengingat kepada kita untuk merasakan bahawa itulah waktu untuk kita berjumpa yang paling tercinta, yang paling mencintai kita, yang tidak pernah putus memberikan nikmat tanpa henti, tanpa diminta kepada kita. Maka sebagai tanda kita mensyukuri apa yang sudah dikurniakan, sedang dikurniakan dan akan dikurniakan, bukan sekadar di dunia tapi nanti kita mengharapkan kurniaan kasih sayang dan rahmat Allah di akhirat, maka mari kita sama-sama mentaati satu daripada wasiat ini, iaitu mendirikan solat sebaik saja mendengar azan. Kalau kita boleh melakukan itu ketika bulan Ramadan, sebaik saja azan kita terus berbuka, maka sekali lagi latihan itu harus mampu untuk kita lakukan. Sebaik saja azan selesai, kita sudah bersedia untuk menunaikan panggilan-panggilan Allah sebagaimana kelang kabutnya kita
menjawab setiap panggilan-panggilan telefon yang kita dapat, panggilan-panggilan yang masuk ke telefon kita. Kita tidak mampu membiarkan, malah ahli psikologi mengatakan tanda seorang itu benar-benar sibuk atau benar-benar bertanggungjawab. Ringing itu, bilangan-bilangan bunyi itu. Kalau dikatakan kalau yang terbaik, angkatlah bunyi panggilan itu setelah 5 kali atau 3 kali. Jangan sampai 7 kali. Itu menunjukkan kita cuai. Nak mengajar kita bahawa mentaati masa, menjawab panggilan, menyambut seruan harus dilakukan dalam keadaan sesegera-segeranya. Maka dengan cara begini, kita akan pasti dapat menikmati ataupun dapat melatih diri to be punctual, untuk menjadi orang yang menepati masa. Maka demi masa sesungguhnya kamu dalam kerugian. Alas, okay, demi masa, sebab setiap masa, sampai Allah kata setiap tarikan nafas itu, setiap tarikan nafas itu adalah masa. Jadi bermakna sekali lagi tidak akan tersia-sia masa begitu saja. Kalau kita benar-benar sudah merasakan bahawa masa itu merupakan satu dari amanah yang akan ditanya Allah. Sebab itu akan ditanya, ke mana masa mudamu, ke mana masa sihatmu, ke mana masa kayamu, ke mana masa hebatmu. Ini kekuatan, ke mana masa hidupmu anda gunakan. Sebab itu sekali lagi pesanan ini merupakan satu yang sangat mahal untuk kita amalikan. Kalau kita tahu tak cukup. Harus mahu. Harus jadikan dia pertama ilmu, kedua amalan, ketiga akhirnya kita kata jadi kebiasaan, dan keempat akhirnya jadi karakter. Ini yang kita hendakkan sebagai seorang Muslim, sebagai orang yang benar-benar beriman kepada Allah. Itu pesanan yang pertama. Kedua, kita kata wasiat Hasan Al-Basri. Yang seterusnya ialah dipesankan juga membaca Al-Quran. Jangan sekadar, sebab itu kita kata rapatnya hubungan kita dengan Allah. Okay. Tanda rapatnya, ini ulama kata, tanda rapatnya hubungan kita dengan Allah dilihat daripada seberapa rapat kita dengan Al-Quran. Sebab itu Hasan Al-Basri mengingatkan, kita harus merasa rapat dengan Allah setiap masa dengan membaca, dengan menghayati, dengan memahami, dengan melakukan tadabbur dan akhirnya mengamalkannya sebagai satu daripada perintah dan Allah, dan juga menjadikan dia satu daripada karakter-karakter orang beriman. Sebab itu kita kata membaca Al-Quran bukan ikut suka hati. Membaca Quran harus menjadi jadual dalam kehidupan. Kerana itu kita katakan baca juga. Sebab itu kita kata bukan sekadar baca. Perkataan baca itu maknanya tala'ah. Tala'ah maknanya faham. Faham tafsirnya dan dengarlah orang. Maknanya kita kata setelah kita baca, kalau belum pandai, belajarlah membacanya. Kedua, membaca terjemahannya. Ketiga, membaca tafsirnya. Keempat, mengamalkan apa yang disebut, apa yang diperintahkan oleh ayat-ayat Allah tersebut. Sebab itu sekali lagi, kalau kita sesibuk manapun, jangan sampai kita tak sempat mencapai Al-Quran. Maka kata orang yang membaca, maknanya kita kata kalaupun terlalulah sibuknya, hari ini sudah ada package dalam handphone kita bahawa ada 30 juzuk ayat Quran yang kita bawa, yang kita boleh tekan dan boleh dengar mengikut surah yang kita mahu. Sebab itu sekali lagi dipesan oleh Hasan Al-Basri, andai kata kamu tidak mampu atau tak sempat, ataupun sebagai seorang wanita dia mungkin tidak mampu dalam keadaan datang bulan, datang haid, maka dengarlah orang yang membaca Quran. Kerana mendengar itu juga merupakan satu kafiat yang sangat hebat, satu amalan yang sangat tinggi nilainya di mata Allah. Kalaulah kita kata, atau kita kata dengarlah Al-Quran, atau kita kata dengarlah orang-orang yang membaca Al-Quran, ataupun kita kata jadikanlah surah-surah yang diingat, surah yang sudah dihafal, surah-surah yang sudah ada dalam dada kita,
surah-surah yang akan menjadi sebahagian daripada saksi kita nanti. Jadikanlah surah-surah itu sebagai zikir. Sebagai zikir maknanya kita baca dan baca dan baca dan baca. Tak mungkin tak perlu membaca mushafnya, okey? Jangan sampai kita katakan hilang waktu, tak ada waktu, tak sempat waktu. Tidak ada waktu yang diperuntukkan untuk membaca Al-Quran. Maka kita kata, bantulah untuk kita menyelamatkan masa supaya setiap masa yang dibekalkan oleh Allah itu menjadi masa-masa yang berfaedah, masa-masa yang membuktikan bertambah taatnya kita kepada Allah, bertambah dekatnya kita kepada Allah. Sebab itu sekali lagi berpesankan, pesanan ulama, tanda kamu dekat dengan Allah ditandai dengan berapa dekat kita dengan Al-Quran. Tolong ingat, kalau kita kata kita hamba Allah tapi tak pernah rasa dekat, menyebabkan kita tidak akan pernah rasa rindu. Kalau tidak pernah rasa rindu, kita tidak akan sempat untuk berjuang menjadi hamba Allah yang benar-benar cinta dengan agamanya, cinta dengan Tuhannya dan cinta dengan Rasulnya. Okey, itu kita kata wasiat yang kedua. Okay, kita mencuba seberapa yang mampu. Kalau tak selesai kali ini, kita mungkin sambung masa-masa akan datang, insya-Allah. Kalau panjang umur, sihat. Okey? Maka sekali lagi jangan lupa like and share program ini untuk membolehkan kita merasa nikmat ini dicapai oleh lebih ramai orang. Dan jangan lupa juga untuk menyumbang semampu mungkin sebagai tanda kita cinta dengan Allah dan cinta Rasulullah. Tidak boleh sebut pakai mulut saja. Tidak boleh ungkapkan pakai bibir saja sampai komitmen. Tidak ada apa yang terbaik kalau tidak melibatkan diri dalam komitmen untuk menjadikan Dewan Dakwah atau menjadikan program dakwah ini satu daripada kekuatan-kekuatan sebagai bukti kita sangat mencintai Allah, mencintai agamanya dan berjuang sebagai pejuang-pejuang. Walaupun tidak ke medan perang, walaupun tidak mengangkat senjata, tetapi dengan hanya memberikan sumbangan-sumbangan yang mampu, yang sesuai, tapi jangan sampai tidak ada langsung komitmen untuk mencintai agama kita, mencintai perjuangan dakwah ini. Sebab itu jika kamu tidak mampu menyampaikannya dalam bentuk ungkapan, sampaikanlah dalam bentuk harta bendamu, sampaikanlah dia dalam bentuk komitmen kita memberi bantuan, memberi sokongan kepada program-program ini. Yang ketiga, kita katakan Hasan Al-Basri mengingatkan kepada kita adab-adab berbual, adab-adab bercakap. Maka pesan atau wasiat Hasan Al-Basri ialah berbicaralah dalam bahasa yang Arab, bahasa yang fasih. Kalau kita orang Arab, bahasa Arab yang fasih. Kalau dia bahasa Melayu yang fasih. Okay? Kerana yang demikian itu termasuk syiar Islam. Orang Islam yang mampu bercakap dengan fasih, orang Islam yang mampu bercakap dengan yakin, orang Islam yang mampu bercakap dengan kemas dan cantik pilihan perkataannya merupakan satu daripada modal untuk menghidupkan proses-proses dakwah, untuk menghidupkan proses-proses mencintai Allah. Maka sekali lagi kita harus melatih diri. Sebab itu kita kata berbicara dengan fasih itu, okey, adalah merupakan satu senjata. Kerana setiap perkataan yang kita ungkapkan dalam bentuk yang cantik dan menarik akan mempengaruhi orang yang mendengar. Kerana itu sekali lagi tolong kita ingat bahawa setiap perkataan yang baik itu, setiap perkataan yang cantik itu, setiap perkataan yang tepat itu adalah menjadikan, kita kata, adalah sedekah. Satu daripada sedekah kita apabila kita mampu mengungkapkan ayat-ayat, perkataan-perkataan yang baik, perkataan-perkataan dengan fasih, supaya orang mampu mengikut apa yang kita ungkapkan dengan baik dan selesa. Itu kita katakan wasiat yang ketiga, yang ketiga.
teruskanlah bersama dengan Dewan Dakwah dalam siri motivasi pagi dengan cara untuk like and share program ini dan layarilah page-page Dewan Dakwah untuk terus merasakan terlibat dalam proses dakwah kerana kita akan ditanya Allah, apa kamu buat ketika hidup? Apa kamu beri untuk dijadikan bekal sampai ke akhirat? Kerana setiap yang kita belanjakan di dunia ini, kalau beli baju, bajunya buruk. Kalau beli makanan, makanannya habis. Kalau beli barang-barangnya reput. Tetapi kalau yang disumbangkan untuk membangun proses dakwah, menyuburkan lagi kekuatan-kekuatan program-program dakwah ini, pasti yang dihulurkan itu akan terus menjadi saksi nanti di akhirat dan menjadi kita mengharapkan bahawa sumbangan itu menjadi satu daripada sebab membakar ataupun kita kata menghapuskan api neraka daripada menyerang kita, insya-Allah, pendinding kepada api neraka, insya-Allah. Okey. Wasiat ataupun kita kata pesanan Hasan Al-Basri yang seterusnya. Okey. Tadi kita dah kata bercakaplah dengan baik, bercakaplah dengan lancar, bercakaplah dengan fasih, bercakaplah dengan perkataan-perkataan yang baik kerana setiap yang kita ungkapkan itu akan dinilai Allah sebagai sedekah. Jadi kalau sedekah maknanya apa? Ataupun dalam surah Al-Baqarah Allah menjelaskan dalam ayat 83, kita katakanlah kepada sesama manusia perkataan-perkataan yang baik-baik. Okey. Tadi kalau kita kata perkataan yang baik itu adalah sedekah, merupakan hadis riwayat Muslim. Maka mari kita lihat pula apakah wasiat-wasiat Hasan Al-Basri yang seterusnya. Hasan Al-Basri juga mengingatkan jangan banyak berdebat. Okey. Dipesankan jangan banyak berdebat kerana apa? Orang yang berdebat ini biasanya apa? Yang suka bertikam lidah ini apa? Iaitu orang yang dipesan oleh Allah. Yang kita katakan hadis dipesan oleh Rasulullah, yang hadis riwayatkan oleh At-Tirmizi, yang bermaksud janganlah engkau membantah-bantah saudaramu, jangan pula mengajaknya bergurau senda, dan jangan pula engkau berjanji memenuhi satu perjanjian kemudian kamu mengingkarinya. Kalau kita kata berdebat artinya kita nak membantah. Jangan membantah. Jangan membantah ataupun kita kata ataupun pesanan daripada hadis lain yang dipesan oleh Rasulullah juga diriwayatkan oleh Tirmizi yang berbunyi, tidaklah semua kaum, tidaklah sesuatu kaum itu menjadi sesat. Tidaklah sesuatu kaum itu menjadi sesat setelah diberi petunjuk oleh Allah. Melainkan mereka yang suka berdebat, berbantah-bantah, suka berdebat-debat, suka bertengkar-tengkar dengan tujuan pertama untuk menunjukkan dia lebih pandai, yang kedua untuk merendahkan orang, ketiga untuk mencari kesalahan orang dan membuat orang merasa tidak gembira. Sebab itu sekali-kali bertengkar, berbalah, berbantah-bantah sangat-sangat dilarang oleh Allah sebagaimana yang dipesankan oleh Rasulullah. Maka sekali lagi kalau berdebat dalam hal-hal apapun, sekalipun kita berdebat dengan hal-hal yang baik, kerana tidak ada yang menghasilkan kebaikan kalau prosesnya tidak dijalani dengan baik. Kalau bercakap dalam keadaan bertengkar, bercakap dalam keadaan berdebat, bercakap dalam keadaan marah-marah, maka walaupun yang diperkatakan itu baik, tetapi tidak mampu untuk membaiki luka-luka disebabkan oleh tersinggung dengan bantah-bantahan yang dibuat tadi. Sebab itu kita kata menang jadi menang jadi arang, kalah jadi abu. Dua-dua tak boleh pakai. Sebab itu jangan pernah membantah-bantah kerana nak tunjuk pandai. Jangan pernah berbantah-bantah kerana kita nak merendahkan orang. Jangan pernah berbantah-bantah dengan perkara-perkara yang kita belum jelas kedudukannya. Kalau boleh sama ada perkara itu benar ataupun tidak, baik ataupun tidak, elaklah dari berbantah-bantah kerana kita kata berbantah-bantah itu atau berdebat-debat itu pasti menimbulkan apa?
kerana pertengkaran-pertengkaran tidak mendatangkan sebarang kebaikan, tidak akan mendatangkan kebaikan, sama ada yang menang atau yang kalah. Maka mari kita sama-sama belajar. Walaupun kita kata dilatih untuk berdebat, tapi jangan sampai debat itu menghina kita. Orang yang paling mulia di antara kamu di dalam adalah orang-orang yang paling mudah, memaafkan. Orang yang suka berbantah-bantah, orang yang suka bertengkar-tengkar, orang yang suka berdebat-debat, ini ialah orang-orang yang kita katakan keras hatinya. Sebab itu belajarlah supaya mampu kita berbual dengan baik, berbual dengan mesra, dengan cara bercakap dengan baik, dengan halus, dengan santun. Dan kerana itu dikatakan bahawa belajarlah untuk memaafkan. Kalau kita dikata salah, okey, saya terima salahnya, kerana salah yang dilihat orang belum tentu salah di mata Allah. Kadang-kadang kita kata orang itu betul, tetapi betul di mata kita belum tentu betul di mata Allah. Sebab itu ada banyak ibadah-ibadah yang sudah kita lakukan. Kadang-kadang kita tidak pasti sama ibadah itu diterima atau ditolak. Kerana Allah melihat apa di hati kita. Kalau banyak bertengkar dan berdebat, bermakna hati kita masih lagi belum, kita kata, belum jumpa yang namanya bersih, yang belum jumpa namanya suci. Sebab itu kita kata proses untuk kenapa dipesan jangan bertengkar, jangan berdebat, kerana itu menggambarkan hati kita masih sangat kotor, iman kita masih sangat tipis dan akhirnya menghasilkan permusuhan, bukan menghasilkan kebaikan. Oleh itu sekali lagi mari kita sama-sama melihat bahawa belajarlah. Orang yang paling baik, paling mulia di antara kamu adalah mereka yang senang memaafkan supaya tidak berpanjangan bertengkar-bertengkarnya tadi. Okey. Kemudian yang seterusnya, wasiat yang kelima, okey. Insya-Allah juga mengejar waktu. Okey. Jangan banyak ketawa. Okey. Jangan banyak ketawa, okey. Sebab apa sebab tak boleh banyak ketawa? Pertama, kalau kita sedang belajar, banyak ketawa, banyak yang kita tertinggal, banyak yang kita tercuai, banyak yang kita tak dapat ingat. Sebab itu sekali lagi, dikatakan terlalu banyak ketawa akan menyebabkan hilang ilmunya, hilang kekuatan ingatannya. Sebab itu bukan tak boleh ketawa, jangan terlalu banyak ketawa. Sebab itu kita kata bergurau senda itu, berkelakar itu juga boleh, tapi jangan sampai berlebihan. Sebab itu sekali lagi kita kata jangan banyak ketawa, sebab hati yang berhubung dengan Allah, hati yang terhubung dengan Allah, okey, hati yang dekat dengan Allah, hati-hati yang kita panggilkan hati-hati yang bersih ataupun kita panggilkan dia apa kata hati-hati yang salim ataupun kita panggil dia kalbu yang salim, hati yang salim, yang bersih, yang suci, maka dia tidak terlalu banyak ketawa, tidak banyak ketawa kerana apa? Hati yang terkait dengan Allah itu adalah hati yang paling tenang dan mantap. Tenang makna bukan membuat dia ketawa, tapi dia rasa sangat lapang hati, sangat lapang fikiran, maka dia akan merasa bahawa hubungan dengan Allah itu bukan main-main, bukan boleh digurau-gurau sendakan, bukan boleh diketawa-ketawakan. Sebab itu sekali lagi dalam majlis ilmu, kalau terlalu banyak ketawa kita bimbang, ilmunya tidak lekat dalam minda. Yang diingat adalah ketawanya, yang diingat adalah jenakanya. Maka sekali lagi hilanglah matlamat menuntut ilmu untuk merasa lebih taat dengan Allah, bukan merasa, untuk menjadi lebih taat dengan Allah dan menjadi lebih dekat dengan apa kita kata dengan Allah. Sebab itu sekali lagi orang yang paling dekat dengan Allah, sentiasa merasa dekat dengan Allah adalah mereka yang sentiasa bersyukur, mereka yang sentiasa bersabar dan mereka yang sentiasa memaafkan. Malah memaafkan merupakan satu daripada tip yang diberi oleh Allah
untuk layak masuk syurga. Orang yang mudah memaafkan orang adalah satu daripada tanda bahawa dia layak untuk masuk ke syurga Allah, insya-Allah. Yang keenam, insya-Allah kita mencuba secepat mungkin. Okey. Jangan suka berkelakar, jangan suka berolok-olok. Ini kita kata banyak sangat. Nabi pernah juga bergurau pada seorang tua yang kita kata yang sangat tua bertanya Rasulullah bila Rasulullah sedang bercerita bahawa di dalam syurga nanti semua orang muda. Okay? Semua orang muda, umur kita 32, 34 begitu. Hampir seumur semua dalam syurga. Maka orang tua ini menangis. Kerana apa? Kerana dia sudah tua. Maka Nabi pesan kata apa? Oleh kerana pesanan Nabi bergurau juga sebenarnya. Tidak ada orang tua di syurga. Maka orang tua yang datang ini tadi sedih. Maka Nabi kata memang tak ada orang tua di syurga. Kerana siapa yang layak masuk syurga, Allah jadikan dia muda. Itu sebahagian daripada gurau-gurau yang dibuat oleh Rasulullah kepada pendengarnya atau kepada pengikutnya. Okay? Ada banyak juga gurauan-gurauan lain. Okay? Contohnya ada seorang wanita ingin menjemput Rasulullah datang ke rumahnya. Jadi bila Rasulullah kata, kamu menikah dengan siapa? Saya menikah dengan si Polan dan si Polan ini. Oh, si Polan yang ada di matanya ada putih-putih itu ke? Kata Rasulullah. Jadi wanita tu kata tidak. Mata isteri saya biasa, suami saya biasa je, tak ada yang putih-putih itu. Mana boleh, kata Rasulullah. Sebenarnya Rasulullah bergurau. Kerana apa? Setelah dijelaskan bahawa setiap mata ada bahagian yang putih dan ada bahagian yang hitam. Sebenarnya Rasulullah hanya bergurau. Maka kalau gurau-gurau begitu tidaklah menjejas keimanan ataupun kita kata tidak termasuk ke dalam larangan bergurau senda tadi itu. Sebab itu suami isteri juga bergurau senda, keluarga juga bergurau senda. Tapi jangan berlebihan. Okay? Yang ke-7. Okay, insyaAllah kita sempat. Cuba elak atau kita kata jangan berkeraskan suara selain daripada yang diperlukan oleh pendengar. Apa yang perlukan oleh pendengar? Katalah kalau kita kata kenapa kita cakap kuat apabila jaraknya jauh. Itu satu sebab mengapa kita cakap kuat. Kedua, kenapa kita cakap kuat? Mungkin orang yang kita lawan bercakap itu pendengarannya sudah tidak lagi normal. Maka kita harus cakap kuat. Ataupun kita kata untuk memberikan arahan. Katalah orang yang kawat ke orang yang sedang melakukan gerak kerja, dia harus juga bersuara kuat kerana untuk memberi arahan. Ataupun dengan sebab-sebab kecemasan, maka dia pun menjerit kuat-kuat. Itu juga itu tidak termasuk dalam suara keras. Sebab itu pesan Rasulullah, kamu jangan jaga suara kamu supaya tidak jadi seperti suara kaldai. Artinya tinggi-tinggi, marah-marah, nyaring-nyaring. Kan kita kata orang yang suaranya keras itu sangatlah buruk. Tidaklah seorang hamba itu mendapat kesempurnaan hakikat keimanannya. Okay? Okay, sehingga dia mampu untuk meninggalkan bantahan-bantahan dan sekalipun dia merasa dirinya berada di pihak yang benar. Ataupun katakanlah kepada semua manusia ataupun kita kata mari kita artinya kita kata jangan jadikan suara kamu seperti suara kaldai. Artinya jatuh ke taraf binatang hanya disebabkan bercakap yang kuat. Orang yang bercakap kuat biasanya kita kata orang-orang yang suka untuk bertengkar hujungnya. Orang yang berasa dia lebih besar kuasa dan otoritinya. Wahai semua ibu-ibu, wahai semua ayah-ayah, walaupun kita memang berkuasa kepada anak-anak, tapi menggunakan perkataan yang keras itu bukan adab yang baik, bukan akhlak yang baik, dan dia akan merenggangkan hubungan kasih sayang kerana suara-suara yang keras itu akan melukakan, akan memalukan dan memilukan. Sebab itu sekali lagi, jangan kita bersuara keras
Selain yang diperlukan oleh pendengar kerana hal itu menunjukkan kebodohan dan kesakitan. Artinya ada elemen tidak cantik. Okay? Tidak cantik kepada orang yang suka bercakap, suara yang keras-keras. Okey. Kita pergi kepada wasiat yang ke-8. Okey. Hasan Al-Basri mengingatkan kepada kita bahawa, sebab itu kita kata Hasan Al-Basri adalah salah seorang daripada ulama yang menggabungkan di antara fiqh, tauhid, fiqh dan tasawuf. Dia bersama gengnya dengan Imam Ghazali, sama gengnya dengan apa kita katakan Ibn Qayyim dan sebagainya. Okey. Maka kita kata jauhi dari menghina orang. Jangan hina orang. Okey. Jangan mencela organisasi dan jangan bercakap atau berbicara kecuali perbicaraan yang baik dan berfaedah untuk semua. Kalau bercakap sebab itu dipesankan oleh agama ataupun oleh Rasulullah, bercakap itu emas sekiranya yang kita cakap iaitu benda yang sangat baik dan membantu kebaikan umat. Tetapi kalau yang kita cakap itu sampah, maka percakapan itu menjadi seperti besi yang karat. Okay? Besi yang karat tak ada guna apa-apa lagi. Jadi bercakap itu emas, diam itu perak. Pesan juga di pesan Nabi, kalau tak ada benda baik yang kamu boleh cakapkan, maka lebih baik kamu diam. Kerana diam itu lebih berfaedah untuk kamu. Maka sebab itu sekali lagi, Nabi tidak bercakap yang tidak perlu, Nabi juga tidak bercakap mengikut seleranya, tapi Nabi bercakap mengikut bimbingan wahyu yang diturunkan oleh Jibril. Okay, yang diberikan oleh Allah kepada Jibril untuk disampaikan kepada Rasulullah. Oleh sebab itu, kita kata, menghina adalah satu pekerjaan yang keji. Okay, menghina adalah satu pekerjaan yang sangat keji. Kerana kita kata, bila menghina, kita menjadikan orang lain jatuh akhlaknya. Sebab itu, menjaga maruah orang mukmin itu sangat mahal. Menjaga maruah orang mukmin itu adalah tugas paling besar. Maka sekali lagi kalau kita mengambil kisah seorang sahabat Ansar yang dinobatkan oleh Rasulullah sebagai calon syurga. Dia tidak banyak ibadahnya di malam hari dan sebagainya. Tetapi bila Abdullah bin Amru bertanya kepada dia setelah dia mendengar Nabi mengatakan dalam perkumpulan mereka dengan Rasulullah, sebentar lagi akan datang seorang ahli syurga. Maka kita nampaklah yang datang itu Abdullah bin Amru. Okay? Anak kepada tokoh besar ini. Maknanya kita kata dia dengan membawa selipar di tangan kirinya dan janggutnya basah kerana air uduk. Setelah hari pertama disebut oleh Rasulullah begitu, hari kedua pun begitu, hari ketiga pun begitu. Maka kalau kita melihat akhirnya Abdullah ini terdorong untuk melihat apakah amalan yang dilakukan oleh Abdullah ini, ataupun kita akan bukan Abdullah, yang dilakukan oleh pemuda Ansar ini. Akhirnya Abdullah bin Amru mohon untuk duduk di rumah pemuda itu selama 3 hari. Dilihatnya di malam hari tidak ada banyak ibadah yang dilakukan di waktu malam. Setelah 3 hari dia pun meminta diri untuk pulang dan terus bertanya apakah maknanya katakan kerana dia tidak melihat ada yang amalan-amalan yang istimewa yang dibuat oleh pemuda Ansar ini. Namun begitu, sebelum dia balik, pemuda ini bertanya, mengatakan kepada Abdullah bahawa aku tidak ada ibadah-ibadah yang istimewa, tetapi aku menjaga hati aku. Aku menjaga hati aku untuk tidak ada rasa dendam, untuk tidak ada merasa luka, untuk tidak ada merasa menghina orang-orang mukmin. Maknanya dikatakan aku rela apapun nak orang-orang nak perkatakan tentang aku tidak akan menyimpannya di dalam hati. Maka dia mengekalkan keindahan kesucian hatinya itu untuk tidak menyimpan apa-apa perasaan jahat, perasaan dendam, perasaan dengki kepada orang mukmin.
Ini membuktikan, kita katakan tadi, kalau kita kata kalau menghina, mencela ini menggambarkan iman kita masih dalam keadaan yang sakit. Hati kita masih masuk ke kategori hati yang sakit. Hati yang kalau tidak dirawat, dia akan mati. Okey, maknanya kita katakan tak perlu menghina orang, tak perlu mencela-cela organisasi apa-apa kerana sifat itu menggambarkan iman kita masih sangat goyah, hati kita masih sangat sakit. Maka dengan sebab itu, belajar untuk sekali lagi hanya berkata yang baik-baik dan bertujuan baik untuk membaiki keadaan. Sebab kalau menghina, kita akan merosak keadaan. Okay, sebab itu Nabi kita sudah terlalu banyak dihina tapi tidak ada satu pun yang dibalas. Walaupun dihina oleh bapa saudaranya sendiri, dihina oleh orang-orang Quraisy dan sebagainya. Padahal sebelum dilantik menjadi Rasul, sebelum melantik jadi Nabi, sebelum berumur 40 tahun, Nabi Muhammad merupakan tokoh yang paling disanjung di Mekah. Paling dihormati di Mekah, paling dipercayai di Mekah. Tetapi setelah dilantik menjadi Rasul, dia menjadi musuh nombor satu kepada orang-orang di Mekah. Namun, dan mereka membuat berbagai penghinaan, berbagai fitnah, berbagai penghinaan, berbagai celaan. Tetapi Nabi tidak pernah membalasnya. Nabi tidak pernah membalasnya. Kalau inilah karakter kita, sebab kita bernabikan Rasulullah, maka belajar untuk melatih diri supaya kita tidak terlibat dalam proses menghina dan mencela sesiapa pun demi kebaikan semua. Allahu Akbar. Secara ringkas, sebab Umi patutnya habis pukul 8. Kita kata Hasan Al-Basri juga sebagai seorang pendakwah berpesan pada kita, belajarlah memperkenalkan diri kita kepada orang-orang yang kita jumpa. Perkenalkan diri kita kepada orang-orang yang kita jumpa. Kerana apa? Walaupun orang itu tidak meminta, walaupun orang itu tidak bertanya, kerana dengan memperkenalkan nama itu, dengan memperkenalkan diri itu, kita membina satu jambatan untuk kita kata berukhuwah. Bermakna kalau berdakwah kita nak mencapai sepaling ramai manusia, mengajak sebesar-besar kumpulan manusia. Oleh itu, orang yang senang memperkenalkan namanya, memperkenalkan dirinya kepada orang lain adalah orang yang mudah untuk menjadi sahabat. Mudah mencari sahabat dan mudah menjalankan dakwah. Maka sekali lagi kita kata, kerana itu saya kata orang yang senang memperkenalkan diri itu orang yang senang membangun cinta. Dakwah tidak mampu berjalan tanpa cinta. Oleh itu jangan takut, jangan segan, jangan kata sombong atau kita kata merasa kita tidak orang tanya baru bercakap, tapi teruslah memperkenalkan diri supaya dakwah berjalan dengan baik. Dan akhir sekali, okey. Okey, masa dah habis, maka pesanan terakhirnya kita kata Hasan Al-Basri kata apa? Jadikanlah hidup kamu ini seperti naik perahu. Jadikanlah kehidupan kamu di dunia ini seperti kamu naik perahu dengan orang lain. Kerana dalam perahu itu semua orang harus memegang pengayuhnya. Harus mengayuh mengikut arah yang sama. Jadi kalau ada pengayuh atau orang yang dalam perahu mengayuh di arah yang berbeza, bermakna dia akan mencacatkan perjalanan perahu. Maka Hasan Al-Basri memesankan, dunia ini ibarat perahu, maka setiap orang di dalamnya harus mendayung dengan cara yang sama supaya kita dapat menuju matlamat yang sama dengan penuh rasa senang hati, lapang cinta, kasih dan akhirnya menyatu di satu tempat yang namanya nanti syurga insya-Allah. Jadi sekali lagi jangan lupa like and share page Dewan Dakwah. Jangan lupa kita kata like and share supaya siri ini dapat
dapat menjamah lebih ramai orang ataupun dan yang akhir sekali jangan lupa menyokong program ini dengan memberikan sumbangan mengikut nombor akaun yang sudah dibekalkan. Jadi sekali lagi kami ucapkan selamat menjalani kehidupan harian hari ini. Semoga hari ini menjadi hari terbaik untuk kita mengubah diri menjadi lebih taat kepada Allah dan lebih dekat kepada ibadah untuk menjadi bekal di dunia dan bekal kita di akhirat insya-Allah. Jadi sampai di sini dulu pertemuan, kami ucapkan selamat berjaya, selamat terus berdakwah dan selamat terus menyokong majlis-majlis dakwah sebagai satu daripada tanda kita mencintai Allah. Jadi sampai di sini dulu, kami menyusun 10 jari, mohon ampun dan maaf andai kata ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan Umi sendiri. Sekali lagi Umi mohon maaf. Jadi insya Allah doakan Umi panjang umur dan sehat untuk kita berjumpa dalam siri-siri motivasi pagi yang lain insya Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.